saya Haini binti Ismail. Saya mengajar di SMK Banting. Saya mengajar tingkatan 1, 4 dan 5 bagi mata pelajaran Sains. Objektif bagi pembelajaran ini ialah mengira nilai kalori makanan yang perlu diambil oleh individu tertentu. Yang kedua, faktor-faktor yang menentukan keperluan kalori individu dan memberikan penjelasan kenapa berbeza bagi setiap individu. kita nak tahu bagaimana nak kira nilai kalori makanan yang kita makan supaya kita tidak makan berlebihan dalam diet kita. Cikgu nak seorang pelajar memberi tahu kita apakah makanan yang diambil dalam sarapan paginya tadi. Ya, Alif? Baik, tadi saya minum satu cawan teh susu dan makan dua keping roti. Dan selepas itu saya meminta pelajar untuk mengirakan nilai kalori makanan yang diperlukan oleh pelajar yang memberikan contoh makanan yang dimakannya pada waktu pagi itu. Ya. Daripada situ pelajar nampak tertarik ya untuk merancangkan nilai kalori yang perlu dimakan oleh Alif daripada pagi sampai makan malam. Satu cawan teh susu bolehlah dianggapkan sebagai menggunakan susu tepung sebanyak 100 gram dan dua keping roti boleh dianggarkan ya, mempunyai berat sebanyak 250 gram. Jadi bagaimanakah kita nak mengira nilai kalori makanan itu? Kita perlu ada satu jadu, jadual ya, nilai kalori makanan yang tertentu. lihat pada jadual yang cikgu bagi. Okey, cuba kamu lihat. 100 gram susu tepung, nilai kalorinya adalah 1,379 kilojoule. Dan cuba tengok pula roti, bagi 100 gram adalah 993 kilo jul. Tapi Alif telah mengambil 250 gram roti. Jadi cuba kamu kira berapakah nilai kalori yang telah diambil oleh Alif dalam sarapan paginya. Okey, ada sesiapa yang dah selesai membuat pengiraan? Ya, Chu. Okey, untuk lebih jelas lagi, minta Chu datang ke depan dan tunjukkan pada rakan-rakan yang lain Ha, ah, ya, itu jumlahnya. Terima kasih, Cu. Satu cawan teh susu, 100 gram. Sama seperti dalam jadual, ya. 100 gram bersamaan dengan 1,379 kilo. -joul. Dan Alif makan dua keping roti, 250 gram. 100 gram adalah 993.0 kilo. Okey, itu cara pengiraannya. Kalau roti itu 250 gram, kamu darabkan dengan 993.0 kilo Bahagi dengan 100. Kamu akan dapat 2482.5 kJ dan jumlah keseluruhan nilai kalori sarapan pagi Alif adalah 3861.5 kJ. Okey, ini untuk sarapan pagi saja. Bagaimana pula dengan makan tengah hari dan juga makan malam? Cikgu nak kamu rancangkan menu makan tengah hari dan menu makan malam bagi Alif. Cikgu bagi masa 10 minit sebelum sesi pemben-pemben tangan. Okey, boleh mulakan sekarang. Bincang dalam kumpulan. Okey, semua dah bersedia untuk sesi pembentangan? Siapa yang nak bentangkan menu dia? Menu yang pertama, okey, Zian? Saya wakil daripada kumpulan empat ingin membentangkan menu makan malam buat Alif. Dekat sini kita boleh tengok pisang 200 gram, 636 kilojoule. Nasi 100 gram, 1504 kilojoule. Sajen 150 gram, 1791 kilojoule. Telur 100 gram, 662 kilojoule. oren 100 gram. 147 kJ Tomato 50 gram 46.2 kJ Bayam 50 gram 44 kJ Tahu 50 gram 220 kJ Kacang tanah 20 gram 458.6 kJ Jumlah kalori kesemuanya ialah 5,588 kilojoule. Okey, kamu suka dengan menu tu? Ha, ah, ada banyak makanan kat situ ya, pelbagai. Okey. Uh, terima kasih ya pada Zian. Okey, kumpulan yang kedua. Aisyah. Okey, daripada kumpulan dua. Saya mewakili kumpulan dua telah merancang makanan tengah hari untuk Alif. Nasi putih 200 gram, kari daging 100 gram, Kubis 50 gram tembikan 100 gram Air kosong 100 gram Jumlah kalori 5,233.5 kJ ah, Menu ni lebih menjimatkan ya. Terima kasih di ucapkan pada Aisyah Pembentang yang ketiga ya. Okey, ah, Hassanah silakan Saya wakil dari kumpulan 5. ingin Bentangkan menu makan malam untuk Alif. Pertama, nasi 200 gram, bayam 80 gram, telur 150 gram, air kosong 100 gram, tembikai 200 gram, karet 50 gram. Jumlah kalori 4311.4 kJ. Terima kasih Hasana. Okey, pembentang yang keempat, Syekh, sila ke depan Syekh. Saya dari kumpulan satu Saya nak bincangkan tentang menu makan tengah hari untuk Alif Beras 300 gram Daging 100 gram Kobis 100 gram Tahu 100 gram Korin 50 gram Jumlah keseluruhan 7115 kJ okay, Terima kasih Syekh okay, Pembentang yang kelima Okey, Hatira. Okay, Dari bulan 3, ingin membentangkan menu makan tengah hari yang mungkin sesuai diambil oleh Alif. Nasi putih, 200 gram, 3,008 kilojoules. Bayam, 100 gram, 88 kilojoules. Kari ayam, 100 gram, 300 kilojoules. Air mineral, 0 kilojoules. Tempikai, 50 gram, 48 kilojoules. Jumlah yang kami dapat ialah 3,444 Terima kasih, Atira. Menarik ya, menunya. Yanti, silakan. Saya wakil daripada kumpulan 6 ingin membentangkan tentang menu makan malam untuk Alif. Beras 200 gram 3008 kJ, kobis 50 gram 58.5 kJ, kari ayam 100 gram 300 kJ, tembikai 100 gram 96 kJ dan udang 100 gram 380 kJ. Nilai kalorinya ialah 3842.5 kJ ya itulah yang dirancang oleh Yanti dan kumpulannya saya menggunakan focus cam satu alat yang mudah sekali digunakan berbanding dengan sebelum ni guru-guru kebanyakannya menggunakan kertas majung ya kalau focus cam pelajar hanya menggunakan kertas A4 dan tak perlu nak tampal pada whiteboard dan sebagainya pelajar terus boleh letakkan di bawah focus cam dan mereka boleh membentangkan setiap pembentangan Okey, daripada apa yang kamu telah kira tadi tentang menu alif untuk menu makan tengah hari dan makan malam. Cuba kamu tengok rumusan yang kita dapat. Untuk sarapan pagi, 3,861 kilo joule. Tapi untuk makan tengah hari, kita ada makan tengah hari dan makan malam, kita ada kombinasi kumpulan 1 dan 4. Kita dapat 16,485.3 kilo joule. Kombinasi yang kedua, kumpulan 2 dan kumpulan 5 kita akan dapat 13406.4 kJ dan kombinasi yang ketiga kumpulan 3 dan 6 kita dapat 11148 kJ. Okey, yang mana satukah sesuai untuk alif? Untuk itu kita perlu ada maklumat ini. Cuba kamu perhatikan. Keperluan nilai kalori remaja lelaki dan perempuan adalah berbeza. Berbalik semula kepada rumusan kita tadi, cuba kamu perhatikan di sini kombinasi manakah yang paling sesuai untuk Alif? Ya, Tira? Kombinasi ketiga. Boleh kamu jelaskan? Kerana remaja lelaki memerlukan 11,888 kJ. Jadi kombinasi ketiga adalah yang paling sesuai. Ya, paling yang ketiga itu paling sesuai lah. Ya, remaja lelaki tadi kita lihat perlukan 11,888. Jadi itu yang paling hampir. Ya. Yang mana yang paling tidak sesuai? Ya, Hidayah? kombinasi pertama. Kombinasi yang pertama. Boleh kamu jelaskan? Kerana nilai kalori terlalu tinggi bagi Alif. Ya, kalau dalam jangka masa yang panjang, apa yang akan berlaku pada Alif? Alif mungkin mengalami masalah kegemukan dan obesiti. Okey, itu dah Hidayah. Bagus jawapan kamu. Dalam PDP saya, saya kerap mengamalkan kaedah perbincangan di dalam kumpulan di mana pelajar boleh memberikan idea mereka dan nampaknya pelajar lebih suka kerana itu merupakan salah satu daripada pembelajaran aktif yang menggalakkan pelajar berfikir dan mereka tidak bosan. Di akhir pengajaran, saya telah menilai pelajar-pelajar berdasarkan objektif pada awal pembelajaran tadi untuk melihat sama ada pelajar telah menguasai ataupun faham dan dapat apa yang telah mereka pelajari daripada awal sehingga akhir.